Mau pernah makan belum dia kat Starbucks? Makan Starbucks. Welcome back to MND Studio. Joy, kita kat mana sekarang? Kat Caltech. Kita nak buat mubang kat Caltech. Okay, so sekarang cerita dia, kita nak pergi Starbucks. Kita nak beli bahan untuk masakan kita hari ini. Apakah masakan itu? Sotong cheesecake. Sotong cheesecake. So kita pergi bahan cheesecake Starbucks. Ah, sedap sikit. Beli bodoh sotong cheesecake. Beli benda mahal-mahal. Beli benda mahal. Kau mandang, kau datang. Okay, jom. So, sotong tu bakar ke goreng? Bakar lah. Cheesecake tu sumbat dalam. Sumbat dalam sotong. Bakar. Bakar. Bodoh. Mu tahu mana bodoh? Mana tahu sedap? Bodoh. Kalau sedap pun bodoh. Tengok siapa bodoh, tengok sampai habis. Apa yang makan? Benda dah lipat lah. Cheesecake. Cheesecake. Hanjuku. Satu je. Tak, mana? Tak cukup tu satu. Boleh lah satu, ambil tu satu. So, cake ada satu je. Kita kena pergi Starbucks lain. Kali ni ada 2-3 biji kak. Tapi kita nak cari yang sama ni. Tak kisah, jom campur. Kita dah... Kita dapat satu ke? So, kita pergi cari. Okay, jom. Next Starbucks. Next Starbucks. Starbucks belah mana? Belah tengah. Starbucks belah tengah. Itu orang yang pergi beli, kau yang pegang. Baik. Kau laju pun di sini. Baik. Oh, sedap tu. Noh, kena, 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 kena. Kena. Oh, sedap. Sedap ketan. Eh, kiri kanan ni. Ni kalau order orang panggil apa ni? Caramel macin cetur. Caramel. Caramel dengan comel lah. Caramel macin tu cuka, cuka atas bawah. Oh, kena, kena. Cuka lebih. Eh, tapi kenapa nak kena pergi Starbucks lain ni? Cari kek lagi. Ha? Tak cukup lah, ada satu kek ke? Loh, Starbucks tu ada satu je? Satu lah. Lagi Starbucks lain, beli satu lagi. Satu ni RM1? Tak, aku bayar ni. Lepas tu, letak dalam... beli satu lagi, letak dalam sotong. Ni yang mana letak dalam sotong? Ya. Yeah. Oh, matang bunyi lah, habis lah. Yang nak tu. Oh, ya, bunyi lah. Itu tak tahu. Oh, brain freeze. Brain freeze. Brain freeze. Ice blended kan? Oh, bunyi ya. Bodoh. Bunyi ya. Oh, datang tu. Jadi tanya telefon tu habiskan. Oh. Ya. Dok padang kecil. Ni besar ke? Tak, ni vintage ah. Ni vintage. Bukan vintage. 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 Buat pula tahu. Oh, nak got vintage grande. Kecil besar sudah. Oh, sepi sedap. Sedap doh. Ayau dia mas dak. Ayau dia memang jahat. Ayau dia memang dan nega. Rosak tak make up kita? Wah, hujang pula. Nak barbecue kan ni? Awang tu bah, cheesecake. Hei, ni aku pakai spek hitam sampai kamis. Dalam rumah spek hitam. Tak faham. Oh, payah pun spek patah. Tak faham aku. Okay, apa yang sedap? Kau benar tak makan minum Starbucks? Benar. Tapi memang jarang sangat. Boleh kira sekali dua. Benda mu minum? Starbucks. Apa dia? Benda apa? Jadi kalau pergi mamak, mau minum dia? Ayo, mamak. Ayo, mamak. Kenapa lah sebodoh mana jawapan pun dia? Gitu lah. Sebodoh tu lah. Dia ada. Dia ada juga air tu ni kan? Okey, okey, okey. Mau pernah makan belum dia kat Starbucks? Makan Starbucks. Okey. Yang sebelum ni moka. Dah, Eling, Eling gitu akan buat. Moka tu lah. Moka. Tarik lah, pun tarik lah. Moka bagi tu tarik. Kan tepi mangkuk. Tukar. Dah dapat bodoh, tukar topi. Dah dapat bodoh, tukar topi. Dah, bila orang Ipoh nak jadi orang KL kan. Oi. Orang kata. Kau macam? Tete. Bagi satu, bagi satu. Jom bagi satu je. Datang ni. Dah betul tu KM pun lagi lah. Vintage. Betul orang tanya, mau pergi minum kat Starbucks minum apa? Minum vintage. Oh, nak kena gogong. Oh, no. Oh, nak bawa orang kau. Ini nak bawa orang kau. Datang tu. Sibuk nak berenang.
Satu ya, ya, cheese tu bagi dua ya. Satu lain, satu lain. Dah dua lah. Dua. Caramel macchiato blender besar. Lain pula. Oh, layar, layar. Aku yang nak. Lain. Aku yang nak-nak je. Caramel macchiato blender besar. Caramel macchiato venti eh. Vintage. Mesti dia, mesti dia cakap, kampung-kampung duduk-duduk kan. Nama turn lah mu punya tu. Tak nampak. Screen. Ha. Why you so darat? Nak jatuh lah kamera tu. Tak nampak lah. Tak nampak dah. Haa. Jahat. Ada dua-dua dalam ni. Begini aku nak tudung bulat. Oh tadi tudung lepeh. Bayang mama dapat tudung lepeh. Orang nak tudung bulat. Oh ada cendol. Oh cendol. Saya tak masuk dalam ni. Mantau dia sama banyak kan. Ini nipu kan. Ni haa okey. Haa okey. Sutih je kata dua. Kata mana lah. Se? Tak. Punya mu beli. Jadi satu buka. Ya ke? Dua. Mana? Mu gemuk de bon, mu makan banyak, mu mata bulat gede, mu pipi de bek, mu lidah sedap.